Assalamualaikum dan salam sejahtera. Usama saya Syairul Islam Basmullah dalam Berita Pagi edisi 9 Mei 2021. Saudara, Kementerian Kesihatan Malaysia KKM menjangkakan kes baru COVID-19 akan mencecah 5,000 kes sehari dalam tempoh 2 hingga 3 minggu akan datang. Kebimbangan disuarakan Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Dr. Hisham Abdullah berikutan kadar keboleh jangkitan COVID-19 atau RORT pada jangkaan mengikut kes seharian setakat Jumaat lalu untuk seluruh negara adalah 1.10. Petang semalam, keboleh jangkitan itu terus meningkat kepada 1.14. Jelasnya jangkaan itu tidak mustahil boleh berlaku berdasarkan kepada jumlah kes harian semasa menghampiri 5,000 kes. Semalam, 4,519 kes jangkitan baharu dilaporkan. Manakala pada Jumaat, sebanyak 4,498 kes. Setakat ini kita lihat uh, secara global 155.6 juta penduduk telah pun dijangkiti kes kematian global ialah 3.25 juta penduduk dan akhir-akhir ini kita lihat ada peningkatan kes global iaitu pada bulan Mac dan juga kes kematian juga bertambah. Mengenai larangan rentas negeri aktiviti berkaitan telah merekodkan 46 kluster jangkitan COVID-19 dengan lebih 6000 kes positif dilaporkan. Justru tegas Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Dr. Nur Hisham Abdullah mematuhi SOP dan larangan rentas negeri adalah langkah terbaik untuk membendung penularan COVID-19. Seterusnya kita lihat yang ni ialah kluster-kluster yang ada pergerakan di antara negeri, negeri asal kepada negeri yang lain dan ini akan mengakibatkan banyak jangkitan dan ini terbukti dengan data-data yang kita ada iaitu kalau kita lihat untuk bulan April saja kita ada 14 kluster iaitu 14 kluster yang telah dikesan dan kalau kita membenarkan balik kampung ataupun merentas negeri dan daerah pasti akan berlaku jangkitan di kalangan rakyat Malaysia di dalam komiti kita. Dalam perintu rakyat Malaysia perlu mengambil iktibar daripada situasi COVID-19 di India yang menyaksikan kes yang meningkat setiap hari sehingga melumpuhkan sistem kesihatan di negara itu justru tegas Translator Dr. Noh Hisham Abdullah, Mewatuhan SOP dan mengelak perhimpunan besar seperti tindakan kerajaan India membenarkan pilihan raya diadakan adalah satu kesilapan besar. Mereka mengadakan lima pilihan raya negeri dan ini juga satu kempen melibatkan 200 ribu tiada pejarkan fizikal, tiada pemakaian mask yang kita berlaku. Kita kena belajar ambil iktibar daripada negara India untuk mengelakkan pilihan raya seperti kita lihat pada PRN Sabah. Dalam sidang media di Putrajaya itu, Tan Sri Dr. Noh Hisham turut memaklumkan bahawa penggunaan kit ujian melalui kaedah persampilan air liur boleh digunakan dalam masa terdekat. Jelasnya orang ramai boleh mendapatkan kit ujian tersebut di farmasi setelah alatan itu didaftarkan. Ketika ini, KKM sedang mengenal pasti dua syarikat yang akan membekalkan kit ujian tersebut yang kini dalam proses pendaftaran dengan pihak berkuasa alatan perubatan MDA. Kita ada dua uh, teknik yang menggunakan air liu. Jadi kita akan uh, gunakan kaedah tersebut dan ada lagi satu kaedah yang boleh di ujian yang dilaksanakan sendiri bukan uh, petugas kesihatan iaitu menggunakan AILIO dan jalankan test kalau contohnya macam UPT test kalau positif datang ke klinik. Jadi ini boleh dilaksanakan oleh individu tersebut di rumah dan kalau positif kita boleh saring. Ini kita akan laksanakan dalam tempoh masa terdekat. Institut Penyelidikan Perubatan IMR yang telah menjalankan ujian terhadap kit tersebut mendapati kaedah itu mempunyai sensitiviti sebanyak 96.67% dan spesifisiti 100%. Bantras sampai tumpas kita mesti menang bukan untuk menakutkan tapi inilah kenyataan pastikan anda bersama kami Bantras Covid-19 setiap Ahad bermula 9 Mei 2021 jam 12.30 hari di TV1 Saudara, buat masa ini kerajaan tidak bercadang melaksanakan satu lagi tempoh perintah kawalan pergerakan PKP di seluruh negara. Sebaliknya akan meneruskan perintah itu secara bersasar. Menteri Kanan Pertahanan Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob berkata, pelaksanaan PKP bersasar juga boleh dilakukan mengikut sistem hotspot identification for in dynamic engagement atau HIDE yang boleh menunjukkan kawasan tertentu dengan jangkitan kes COVID-19 yang tinggi. Hai akan keluarkan kawasan mana yang hotspot. Walaupun Pekan sebelah Kuantan atau Paya Besar sebelah Kuantan tapi yang kena yang di lockdown adalah Kuantan. Kalau Paya Besar dalam daerah Kuantan, mungkin Kuantan ataupun mungkin di dalam mungkin-mungkin tertentu saja. Mungkin-mungkin tertentu. Tapi yang dibuat seluruh tu kena kes spread merata-rata. Jadi terlalu banyak nak di lockdown satu persatu. Jadi akhirnya kita buat ni. Tapi biasanya kita akan buat targeted. Beliau berkata demikian dalam sidang media selepas merasmikan pembukaan laluan jabatan Compact Belly 100, Kampung Sungai Putat Jerantut. Tambahnya, mesyuarat jawatan kuasa teknikal MKN ada membincangkan kemungkinan memperketatkan PKP pada hari raya dan keputusannya dijangka diumumkan dalam tempoh terdekat bagi membolehkan rakyat membuat persediaan awal. Sementara itu dalam satu kenyataan, Datuk Seri Ismail Sabri maklumkan bermula esok kesemua bazar Ramadan dan Aidilfitri di kawasan PKPP akan ditutup Manakala bazar Ramadan atau premis yang tersenarai dalam sistem HAD pula akan diarahkan ditutup selama tiga hari berkuat kuasa serta merta. Sistem HAD dibangunkan bersama oleh Bank Negara dan Kementerian Kesihatan bertujuan memberi amaran awal dalam mencegah peningkatan jangkitan COVID-19 menggunakan data daripada aplikasi MySejahtera. Semalam, buat pertama kali kerajaan menerbitkan senarai HAD premis Perniagaan yang dikenal pasti sebagai titik panas COVID-19 yang berpotensi mendatangkan risiko penularan wabak tersebut. Segera siaran berita pagi di TV1 berakhir di sini. Anda boleh terus mengikuti berita pagi eksklusif di saluran berita RTM dan TVOK. Pastinya yang sahih di berita RTM rakyat kena faham. Bukan tujuan kerajaan untuk menyusahkan rakyat. Saya tahu rakyat marah. Tujuan kita adalah untuk menyelamatkan nyawa rakyat. Kita tak mahu Malaysia akhirnya berlaku seperti yang berlaku di India. Ya, di India kerana mereka terlalu relax selepas beberapa pemimpin mereka mengisytiharkan India sudah menang di dalam perang menentang Covid akhirnya mereka pula memberikan kebebasan dan akhirnya bila berlaku penularan COVID, kajian sudah tidak mampu untuk mengawal. Jadi kita tak mahu perkara ini berlaku kepada negara kita. Kita sayang rakyat kita dan kita jaga nyawa rakyat kita. Dan kalau tidak ada intervensi dan pematuhan tidak lagi di, diikuti dengan baik oleh rakyat, tidak mustahil lepas raya besok boleh meningkat sehingga 5000 If sampai 10000 kita mungkin jadi macam India. Tengah berdiri, pengupas pun boleh ...kolaps dan meninggal di tepi jalan. Jadi kita tak mahu perkara itu berlaku di negara kita. Sebab itu intervensi perlu dilakukan dengan segera... ...dan saya harap rakyat faham... ...tindakan yang dilakukan adalah untuk melindungi nyawa mereka. Tidak lebih daripada itu. Ha? Kita sayang kepada rakyat kita... ...sebab itulah kita jaga sebaik-baik mungkin rakyat kita. dari kita bertemu kembali. Seorang warga Cina antara 29 individu yang disyaki terlibat dalam sindiket penipuan membida barangan mewah tidak wujud secara dalam talian ditahan dalam serbuan di sebuah rumah teres di Suria Villa Cheras malam. Mereka terdiri daripada 24 lelaki dan 5 wanita berusia lingkungan 20-an dan 40-an. Menurut Ketua Polis Lagor, Dato' Arjunaidi Mohamad, sindiket beroperasi di premis tersebut sejak empat bulan lepas dan mengaut keuntungan mencecah jutaan ringgit sebulan. Jelasnya modus operandi sindiket adalah menawarkan bidaan secara dalam talian, barangan berharga yang tidak wujud di laman sawang seperti rumah, kereta dan barang kemas. Pembida kemudian diminta membayar barangan yang dibida dengan separuh harga sebelum meminta untuk melunaskan bayaran penuh. Dalam serbuan itu, polis seru merampas pelbagai peralatan termasuk telefon bimbit dan komputer riba. Kes disiasat bawah Akta 120-A Kanun Keseksaan dan Seksyen 420-Kanun -420 Keseksaan kerana menipu. Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia APMM Kuala Perlis merampas 592 biji pil kuda dianggarkan bernilai lebih RM15,000 yang cuba diseludup masuk dari negara jiran. Rampasan dibuat kira-kira 0.1 batu notika dari barat pantai Kuala Perlis berusi op khas agensi berkenaan. Pengarah Zon Maritim Kuala Perlis, Komander Maritim Muhammad Syafiq Paing memaklumkan rampasan itu berikutan serbuan ke atas sebuah bot kayu tanpa nombor pendaftaran dikemudi dua lelaki dipercayai tekong dan kru disyaki warga Thailand dalam keadaan mencurigakan memasuki perairan Kuala Perlis. Pemeriksaan menemukan tiga paket kecil plastik berwarna hitam disyaki pil kuda. Nilai keseluruhan rampasan termasuk pil kuda, bot kayu berserta enjin sangkut bergalah dianggarkan RM25,000. Kes disiasat di bawah Akta Dadah Berbahaya 1952, Seksyen 39-B dengan kesalahan pengendalian dadah berbahaya. Di Johor pula, lima lelaki ditahan dipercayai terlibat dalam kegiatan menyeludup mercun dan rokok di tiga lokasi berasingan dengan nilai keseluruhan rapasan RM1.38 juta. ringgit. Serbuan pertama oleh Batalion 5 Pasukan Gerakan Am Simpang Renggam merampas 157 kotak mercun pelbagai jenis dan sebuah kenderaan bernilai RM115,318. Pegawai pemerintahnya, Superintendent Dimin Awang berkata, dua lelaki tempatan berusia 39 dan 42 tahun ditahan dalam serbuan di Taman Air Biru Pasir Gudang. Manakala serbuan di Taman Putera Indah Muar berjaya menahan dua lelaki berusia 33 dan 37 tahun. Turut dirampas 363 kotak dan guni mercun pelbagai jenis bersama sebuah lori bernilai RM352,350. Kedua-dua kes disiasat mengikut Seksyen 8 Akta Bahan Letupan 1957 Akta 207. Dalam serbuan ketiga di Taman Selesa Jaya Skudai pula, seorang lelaki berusia 64 tahun ditahan bersama 5,000 karton rokok tanpa cukai kastam dan sebuah kenderaan turut dirampas. Kes disiasat mengikut Seksyen 135-1 Akta Kastam 1967. Masalah saluran air sempit sehingga menyebabkan kawasan sekitar Sungai Siput berak kerap dilanda banjir akan ditangani segera. Menurut penyelaras Parlimen Sungai Siput yang juga Presiden MIC Tan Sri SA Wigleswaran, perbincangan telah diadakan bersama Timbalan Menteri Alam Sekitar dan Air Datuk Ahmad Masrizal Mohamad bagi mencari jalan penyelesaian berhubung masalah tersebut. Saluran yang sedia ada sempit, kita boleh membuat satu lagi saluran ataupun dua saluran menuju bukan menuju dari pekan kita ada satu saluran kita boleh buka saluran tu kepada dua supaya ada dua saluran yang menuju ke sungai yang kawasan yang hujung tu yang ada yang agak sempit dan air ditendang naik ke atas jalan ni kalau kita boleh mengelakkan tu mesti kita boleh menyelamatkan masalah banjir Terdahulu Tan Sri SA Witness menyampaikan sembangan sempena jelajah Ihya Ramadan Ihsan 2021 di pusat konvensyen Sungai Siput. Seramai 200 penduduk terdiri daripada ibu tunggal, asnaf dan anak-anak yatim diberikan bantuan berupa wang tunai dan barangan keperluan dapur sebagai persediaan menjelang Aidilfitri. Yayasan Wakaf Malaysia menyumbang 30 peralatan hospital bernilai 496,500 ringgit kepada Hospital Tengku Ampuan Afzan HDAE Kuantan Pahang. Ia sumbangan kali ketiga yayasan itu selepas Hospital Tengku Ampuan Rahimah di Kelang dan Hospital Sungai Buloh Menurut naik pengurusi Yayasan Wakaf Malaysia, Ruslan Said, sumbangan itu daripada dana diwakafkan orang ramai kepada pihak Yayasan. Manakala pemilihan hospital ditentukan Kementerian Kesihatan Malaysia, KKM. Jelasnya kesedaran masyarakat untuk berwakaf kini semakin tinggi telah memastikan keperluan masyarakat dapat dinikmati bersama. Kira-kira 100 mandu bas persiaran yang terjejas akibat pelaksanaan perintah kawalan pergerakan PKP bakal menerima bantuan hasil inisiatif Majlis Pelancongan Malaysia MTC. Bantuan diharap dapat meringankan beban khususnya mereka yang mengidap penyakit kronik seperti sakit jantung dan buah pinggang. Menurut Presiden MTC, Uzaidi Udhani selebih RM30,000 berjaya dikumpul menerusi satu konsert amal anjuran MTC secara dalam talian pada 30 April lalu. Jadi kami di industri pelancongan, kami di Malaysia Tourism Council, Khasnya rasanya kita tepat kita dipanggil untuk uh, untuk membantulah apa yang boleh. sebenarnya kami ni sebenarnya kami pun terasa juga uh, terkesan uh, dengan adanya kena independent secara independent tanpa mendapat uh, tanpa sebarang bantuan. Jadi tapi kami terpanggil untuk menyumbanglah uh, apa yang boleh kerana saya rasa jasa jasa biasa kapten ataupun uh, bas pemandu bas uh, pelancongan ni amat besar uh, pada negara. Uzaidi Udanis berkata demikian menerusi aplikasi Zoom Meeting. Sedara kerajaan dijangka memperoleh cukai keuntungan luar biasa sebanyak RM295 juta ringgit untuk tempoh tiga bulan pertama tahun ini selepas harga minyak sawit mentah MSM melepasi harga paras uh, paras harga RM2,500 setan. Menteri Perusahaan Peladangan dan Komoditi Dato Dr. Khairuddin Amar Razali turut menganggarkan kerajaan akan memperoleh cukai keuntungan luar biasa dalam jumlah lebih besar untuk tempoh tiga bulan berikutnya sekiranya harga MSM kekal Kekal, harga MSM semasa kekal melebihi RM4,000 satu tan. Ini menguntungkan peneroka kita, 121,000 peneroka kita dan baki lagi 300,000 pekebun kecil di seluruh negara. Ini harga ini harga lonjakan. Walaupun bersifat tidak panjang tetapi sehingga ke hari ini dilihat sangat positif. Beliau berkata demikian selepas menyantuni asnaf anak yatim bagi Parlimen Kuala Lus untuk pembelian barangan hari raya. Kami selalu harga minyak sawit mentah melonjak ke baras tertinggi dalam sejarah iaitu RM4,652 satu tan, paling tinggi dalam sejarah industri sawit Malaysia. Di saat terkenang kembali kehidupan, impak pandemik menguji kekuatan, mengundang keresahan, mencabar kesabaran. Namun, redoh membentuk ketahanan, menyuntik harapan, membina ketabahan. Percaya akan hikmah dan keajaiban dalam setiap ujian. Hadirnya Ramadan membawa keberkatan melimpahkan rezeki, menjanjikan ganjaran. Bersyukur memberi lebih kenikmatan. Sesukar manapun cabaran. Saudara kita beralih ke perkembangan luar negara. Duta khas Perdana Menteri ke Asia Barat, Datuk Seri Abdul Hadi Awang mengecam sekeras-kerasnya serangan rejim Zionis di Masjid Al-Aqsa sehingga menyebabkan ratusan orang cedera. Dalam satu kenyataan, beliau menyifatkan serangan tersebut sebagai tindak tidak berperi kemanusiaan dan menambah luka umat Islam sedia ada. Beliau yang juga Presiden PAS menggesa semua pihak dalam pertubuhan kerjasama Islam, Liga Arab dan seluruh dunia Islam mengambil tindakan tegas dan bertindak membela kekejaman dilakukan oleh rejim Zionis itu. Serangan di Masjid Al-Aqsa itu berlaku ketika para jemaah sedang mengerjakan solat pada 10 terakhir bulan Ramadan Jumaat lalu. Serangan menyebabkan 205 orang cedera, penduduk Palestin cedera termasuk serangan di perkampungan Sheikh Jarrah Baitul Maqdis Timur. Sementara itu, beribu-ribu penduduk Palestin di Masjid Al-Aqsa berusaha mempertahankan kawasan Baitul Maqdis daripada diceroboh tentera Israel. Lebih 200 penduduk Palestin cedera apabila tentera Israel melepaskan tembakan dan bom tangan semasa pertempuran di kawasan masjid ketiga paling suci bagi umat Islam. Tentera Israel menggunakan bom tangan terhadap jemaah Muslim dalam usaha rejim Zionis itu mengosongkan Masjid Al-Aqsa. Pada Jumaat, dua penduduk Palestin terbunuh terbunuh manakala tiga cedera parah dalam pertempuran pertempuran di Tebing Barat. Ketegangan semakin meruncing di Baitul Maqdis dan Tebing Barat ketika umat Islam berpuasa bulan Ramadan berikutan tentera Israel cuba mengusir penduduk di Sheikh Jarrah Timur Baitul Maqdis. Presiden Palestin Mahmud Abbas menggesa Majlis Keselamatan PBB mengadakan sidang tergempar bagi menghalang tindakan tidak bertanggungjawab tentera Israel. Palestin juga menggesa pasukan perlindungan antarabangsa dikerahkan ke timur Baitul Maqdis untuk meredakan keganasan di Masjid Al-Aqsa. Jordan dan Kesatuan Eropah juga menyuarakan kebimbangan mengenai tindakan biadab rejim Zionis itu. Kes COVID-19 di India semakin kritikal berikutan kekurangan bekalan vaksin selain kemudahan perubatan. Peningkatan kes disebabkan oleh dua varian baharu iaitu dari United Kingdom dan India sendiri. Pakar perubatan India mengatakan varian baharu yang berboleh bermutasi dua kali itu dari United Kingdom dan Maharashtra di Bar India. Kajian Jabatan Virologi mendapati rujukan genom menunjukkan bahawa penularan itu dari dalam komuniti yang bermula akhir bulan Mac lalu tetapi mencapai tahap membimbangkan sekitar dua minggu yang lalu. Mutasi baru ini boleh menyebabkan lebih daripada lima kali ganda jumlah yang terjejas pada gelombang kedua Berikutan kekurangan dos vaksin, pasukan kesihatan mengutamakan kumpulan berisiko tinggi di beberapa negeri. India melaporkan 4187 kematian dalam tempoh 24 jam, menjadikan jumlah kematian hampir 240,000 orang. Kes baharu pula lebih 400,000 menjadikan jumlahnya 21 juta, 21.9 juta kes sejak awal wabak tersebut mula dikesan. Serpihan roket angkasa lepas Mach 5B milik China dijangka memasuki atmosfera bumi hari ini. Kementerian luar China mengatakan sebahagian besar roket itu akan terbakar dan tidak menyebabkan bahaya besar kepada manusia. Tentera Amerika Syarikat mengatakan kemasukan roket itu ke ruang atmosfera sedang dikesan oleh pasukan Komando Tentera Udara Amerika. Lokasi jatuhnya roket itu tidak dapat ditentukan sehingga beberapa jam selepas memasuki ruang atmosfera bumi. Roket Long, long. March 5B itu dilancarkan dari Pulau Hainan, China pada 29 April lalu. Roket yang membawa modul Tianqi -tian tanpa pemandu itu dihantar ke Stesen Angkasa China. Ahli astrofizik yang berpangkalan di Harvard memberitahu ada kemungkinan sepihan roket itu jatuh ke dalam laut. aplikasi MERS 999 bantuan kecemasan kini lebih mudah. Save Me 999 Polis menghubungkan seluruh rakyat Malaysia kepada pihak polis. Save Me 999 Deaf untuk golongan kurang upaya pendengaran dan pertuturan dan Save Me 999 Blind untuk golongan kurang upaya penglihatan. Muat turun secara percuma melalui telefon pintar anda. Mas dan aplikasi 999 memudahkan panggilan kecemasan.

perkembangan sukan. Hari ketiga kejohanan Piala Dunia Powerlifting para dunia di Bangkok terus membawa kabar gembira. Nikodemus Manggoi Moses meraih pingat emas selepas mengungguli acara 88 kg lelaki sekaligus melonjakkan kedudukan ranking ke-12 dunia dalam misi pemberuan tiket ke sukan Paralimpik Tokyo. Dalam saingan tiga penjuru itu atlet kelahiran kucing itu berjaya menewaskan Tonya Pirate dari Thailand di tempat kedua dan Salam Al-Shakaki dari Iraq di tempat ketiga. Nikodemus berjaya melakukan angkatan seberat 190 kg untuk menewaskan pencabar lain. Sementara itu rakan senegara Muhammad Syamil Muhammad Sahad meraih pingat gangsa dalam acara 97 kg. Emas yang diraih Nicodemus adalah yang ketiga untuk kamp powerlifting Malaysia selepas kejayaan Boni Boniau dalam acara 72 kg lelaki dan Bibiana Ahmad acara 67 kg wanita kemarin. Seterusnya, Persatuan Sepak Takro Malaysia PSM diminta memberi respons segera terhadap hukuman yang dikenakan Persekutuan Sepak Takro Asia Astaf baru-baru ini. Peringatan tersebut disampaikan melalui surat yang dialamatkan kepada Setiausaha Agung PSM, Datuk Abidullah Saleh. Dalam surat tersebut, Aztaf mengingatkan tempoh rayuan akan berakhir 12 Mei ini. Presiden PSM, Datuk Seri Ahmad Ismail sebelum ini digantung 15 tahun. Manakala nasib PSM pula hanya akan diketahui 20 Mei ini menerusi prosiding perbicaraan secara maya. Terdahulu PSM digantung sementara daripada sebarang aktiviti berkaitan sukan berkenaan oleh Astaf berkuat kuasa 28 April lalu. PSM turut berdepan kemungkinan disingkirkan daripada jadi ahli gabungan Badan Indo Asia selepas didakwa melanggar perjanjian untuk patuh segala objektif dan perlembagaan Persekutuan Sepak Takraw antara Basta Istaf dan Astaf. Kejohanan hoki Piala Sultan Azlan Shah 2021 dibatalkan. Menurut Presiden KHM, Datuk Seri Subhan Kamal, pembatalan kejohanan berkenaan dibuat setelah mendapat perkenan Sultan Perak Sultan Nazri Muizzuddin Shah mengambil kira situasi penularan pandemik COVID-19 di seluruh dunia. Keputusan tersebut dipersetujui dalam mesyuarat ahli lembaga eksekutif KHM kali ke-8 yang berlangsung hari ini. Bagaimanapun, beliau menjangkakan kejohanan tersebut boleh diadakan pada bulan Disember sekiranya situasi pandemik beransur pulih. kami juga melihat kalau ada kemungkinan keadaan bertambah baik dan mungkin kita pun boleh menjemput pasukan-pasukan luar negara datang ke Malaysia, maka mungkin bulan 12 akan juga jadi satu uh date that we might look into uh but this is all depends on the covid situation and also approval from his royal highness Kejohanan edisi 2020 juga dibatalkan atas masalah sama Sedara paparan itu menutup berita pagi edisi 9 Mei 2021. Fahami tujuan sebenar PKP. Bersama-sama mainkan peranan serta tanggungjawab untuk membantu diri dan orang lain membasmi penularan COVID-19. Lindung diri, lindung semua. Saya Syarul Islam. Assalamualaikum. Kita berjumpa lagi. serta anda sebagai ibu bapa memikirkan perasaan anak-anak. Mereka juga mangsa ketagihan dada. Hentikan. Bantu mereka sebelum terlambat. Dapatkan rawatan secara sukarela di pusat pemulihan kerajaan ataupun swasta. Hi, I'm Wilson Sim, national swimmer. Due to COVID-19, I can't compete and train. I truly miss the excitement, but I'm glad that the vaccine is coming. There good news. I have heard that some are afraid of it. I encourage you, don't listen to the fake news. Listen to the medical experts. The vaccine is not just crucial for us. It also protects those around us. Lindung diri, lindung semua. Percayalah bahawa anda bertanggungjawab terhadap diri anda sendiri. Anda bertanggungjawab untuk mengatakan tidak. Jangan biarkan orang lain mempengaruhi anda. Kenal pasti hak anda, keperluan anda dan perasaan anda. Hanya sekali ia boleh meragut. Assalamualaikum dan salam sejahtera bersama saya Muhammad Dhiya Sahlan dalam Berita Pagi Sabah edisi Ahad 9 Mei 2021. Baik perkembangan semasa COVID-19, Sabah merekodkan sebanyak 63 kes baharu positif COVID-19 malam, menjadikan jumlah kumulatif kini 58,796 kes. Satu kes kematian dilaporkan di Sandakan, manakala satu lagi kluster baharu dikesan iaitu kluster keramat di Sempurna. Dalam kenyataan Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan Datuk Seri Panglima Masidi Manjun, kluster keramat berlaku di Mukim Tampi-Tampi. Kes indeks merupakan pekebun lelaki 73 tahun yang dilaporkan pengsan di kebun berhampiran rumahnya kemudian disahkan positif selepas dibawa ke Hospital Semporna. Kluster berkenaan mencatatkan jumlah kumulatif 9 kes. Ia termasuk isteri, anak, menantu serta cucu kes indeks serta seorang guru di SK Tampi-Tampi. Aktiviti pengesanan kontak rapat serta mengenal pasti punca jangkitan sedang giat dijalankan. Sementara itu 25 kes daripada kes baharu berpunca dari saringan kontak rapat, 18 kes saringan bergejala, 13 kes dari kluster baharu dan sedia ada serta 7 kes dari lain-lain kategori. Sehingga semalam seramai 98 pesakit COVID-19 sembuh menjadikan jumlah kumulatif pesakit sembuh sebanyak 57597 orang. Manakala seramai 574 pesakit sedang menerima rawatan. Dalam pada itu Kerajaan Negeri menyeru rakyat Sabah tampil menderma darah bagi menampung keperluan darah hospital. Sejak gelombang ketiga jangkitan COVID-19, aktiviti derma darah di Sabah menurun. Perkhidmatan Perubatan Transfusi Negeri Sabah menyasarkan kutipan 1800 penderma seminggu bagi menampung keperluan dan berada di paras selamat. Ya, susulan pelaksanaan perintah kawalan pergerakan diperketatkan PKPD di Sekolah Menengah Agama Negeri Seman Islamia Papar berkuat kuasa Sabtu lalu. Jabatan Hal Ehwal Agama Islam Negeri Sabah Jains memberi jaminan kebajikan lebih 200 warga sekolah terdiri murid dan guru sentiasa diberi keutamaan. Ketua Penolong Pengarah Bahagian Pendidikan Jahins, Abdul Rahman Haji Talipudin berkata, sebaik saja sekolah berkenaan dikenakan PKPD, bantuan keperluan harian terus disalur untuk kegunaan mereka. Kesemua bantuan dihantar ke Pejabat Daerah Papar selaku pengurusi bencana daerah untuk diagihkan ke lokaliti PKPD terbabit. Makan dan minum eh, terjamin dan eh, keperluan harian dan juga keperluan semasa juga telah dibekalkan bersama dan ibu bapa dah perlu risaulah sebab uh, keperluan mencukupi ya begitu juga keselamatan uh, memang dititik beratkanlah Abdul Rahman bercakap kepada RTM di pejabatnya di Wisma Muis Kota Kinabalu ketika diminta mengulas kebajikan pelajar susulan pelaksanaan PKPD di Seman Islamia Papar Beliau turut menzahirkan ucapan terima kasih kepada pihak yang prihatin menyalurkan sumbangan dan bantuan untuk kegunaan pelajar dan guru terlibat. Abdul Rahman juga mengajak orang ramai terus mendoakan warga sekolah yang disahkan positif COVID-19 agar dikurniakan kekuatan dan kesembuhan. Pengamal media turut dikategorikan sebagai petugas barisan hadapan yang berperanan mendapatkan maklumat tepat dan sahih kepada orang ramai meskipun berdepan cabaran pandemik COVID-19. Menurut Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Ekonomi, Datu Atta Joseph Krupp, maklumat sahih yang disalurkan kepada orang ramai khususnya berkaitan COVID-19 secara tidak langsung mendidik masyarakat patuh SOP yang ditetapkan bagi membendung penularan pandemik itu. Dalam waktu darurat dan PKP ini, ramai daripada masyarakat tidak dapat keluar. Mereka mengharaplah kepada pihak media untuk menyampaikan berita yang betul, khususnya segi perkembangan berita tentang keselamatan negara, fakta-fakta dan maklumat tentang vaksin COVID-19. Beliau ditemui media dalam sesi libat urus media zon pedalaman di Keningau. Datuk Atta yang juga ahli parlimen pensiangan turut menasihatkan masyarakat agar bijak menapis maklumat yang disalurkan dalam pelbagai medium, khususnya media sosial bagi mendapatkan maklumat sahih. Ya, umat Islam di Sabah diingatkan patuh SOP yang telah ditetapkan ketika meraihkan Hari Raya Aidilfitri yang bakal menjelang tiba. Ia termasuk kebenaran meraihkan Aidilfitri hanya dengan ziarah tidak melebihi 20 orang dalam kalangan keluarga terdekat dalam lingkungan daerah sama dan bergantung kepada kapasiti keluasan rumah. Pembantu Menteri Kewangan Datuk Nizam Abu Bakar Ditingan berkata pematuhan SOP ini penting demi membantu kerajaan mengekang penularan COVID-19. Sekiranya kita dapat mematuhi segala SOP yang ditetapkan ini, insya-Allah kita akan dapat mengawal penularan jangkitan COVID-19 ini khususnya di kawasan Tawau dan juga di kawasan Dun Apas ini. Beliau yang juga adun apas ditemui pemberita selepas majlis sumbangan 100 bakul bantuan makanan kepada Ahli Persatuan Gabungan Teksi Tawau. Terdahulu persatuan berkenaan turut menerima sebuah komputer riba yang disampaikan kepada pengerusinya Tamrin Eraba. Datuk Nizam berharap sumbangan berkenaan dapat memberikan kegembiraan kepada persatuan ini menyambut syawal. Siswa-siswi Universiti Malaysia Sabah UMS yang mendapat kebenaran pulang ke kampung halaman masing-masing bagi meraihkan hari lebaran bergerak secara berperingkat bermula Sabtu lalu. Sebanyak lima buah bas disediakan UMS untuk memudahkan pergerakan pulang pelajar dengan pergerakan penghantaran terakhir 12 Mei ini. Seramai 2824 atau 38% daripada 7395 pelajar UMS yang tinggal di kampus UMS telah mengisi borang khas untuk pulang ke kampung halaman yang disediakan pihak universiti. Ia susulan keputusan kerajaan yang membenarkan pelajar pulang kembali ke rumah sempena Hari Raya Aidilfitri, kecuali pelajar dari Sarawak dan beberapa negeri di semenanjung yang sedang menjalani perintah kawalan pergerakan PKP. Dalam masa yang sama juga, seramai 4,500 lagi akan tinggal dalam kampus dan mereka akan diberikan kemudahan, maknanya kita akan sediakan makanan dan juga mereka dia akan dijagakan kebajikan masing-masing. Datuk Dr. Taufik berkata demikian kepada media selepas menyaksikan pergerakan pulang pelajar di pekarangan Padang Kawat UMS Kota Kinabalu. Sementara itu, pelajar yang ditemui RTM nyata gembira kerana dibenarkan pulang beraya bersama keluarga. Namun terdapat juga pelajar yang memilih untuk tinggal di asrama. Sangat gembira lah dan sangat berterima kasih sama KPT dan UMS sebab walaupun saya sebagai seorang pelajar praktikal sekarang tapi tetap tidak tercicir untuk balik kampung. Sangat bersyukur lah ya so, apa walaupun kami stuck dalam sini tapi apa pihak Kementerian Pelajaran dan UMS uh, ...berusaha lah untuk mengantar student ini balik kampung masing-masing. Saya pilih untuk kekal kat sini, lagi pun ada kekangan akademik dan sebagainya. Jadi saya pilih untuk beraya di kampus. Baru-baru ini, Kementerian Pengajian Tinggi KPT mengumumkan... ...lebih 100,000 pelajar institusi pengajian tinggi di seluruh negara... ...dibenarkan pulang ke kampung sempena cuti Adil Fitri... ...kecuali bagi Sarawak. Ya, seramai 1,762 anak yatim yang berdaftar di daerah Tawau menerima sumbangan wang tunai sempena bulan Ramadan dan sambutan Aidilfitri tahun ini. Sumbangan melibatkan jumlah keseluruhan RM352,400 itu hasil derma jemaah masjid selain sumbangan daripada pihak tertentu. Menurut pengerusi Jawatan Kuasa Harta Wakaf Daerah Tawau, Datuk Muhammad Kamil Kasim, berikutan penularan COVID-19, kutipan derma di masjid kurang sehingga 50% berbanding sebelumnya. Pihaknya bersama Pertubuhan Islam Seluruh Sabah Usia mengambil inisiatif lain bagi membolehkan semua anak yatim yang telah disenaraikan menerima sumbangan seperti biasa. Perima tahun ini sekadar 1,000 uh... 762 ini bermakna kita akan mengeluarkan 352,400 ringgit untuk tahun ini. Ada berkurangan sikit sebab mungkin waktu proses pengesahan sebelum pengagihan ini ada yang belum datang. Beliau berkata demikian selepas menyampaikan sumbangan tersebut di Tawau. Jelas Datuk Kamil, kaedah penyampaian sumbangan dilaksana secara penggiliran serta menerusi akaun bank penerima bagi mematuhi SOP ditetapkan dalam usaha memutuskan penularan COVID-19. Beliau turut menzahirkan penghargaan atas keprihatinan semua penderma termasuk jemaah Masjid Bandar dan Masjid Raya yang menyumbang ke tabung anak yatim sejak 2009. Jabatan Alam Sekitar JAS Sabah menyasarkan empat buah sungai bagi pelaksanaan gotong royong sempena sambutan Hari Bumi tahun 2021 bertemakan pulihkan bumi kita. Sungai berkenaan ialah Sungai Sibuga Besar Sandakan, Sungai Ranggu Tawau, Sungai Bebagun Pinampang dan Sungai Tulit so. Gotong royong pertama dijalankan 22 April lepas di Sungai Babagon Penampang. Gotong Royong Denai Sungai Kebangsaan DSK peringkat negeri Sabah ini dijayakan oleh 25 penduduk kampung Babagon dan Jabatan Perikanan Sabah. Timbalan pengarah JAS negeri Sabah, John Rampai berkata, program ini dijalankan di beberapa sungai seluruh negara yang dipilih setiap agensi di bawah Kementerian Alam Sekitar dan Air KASA. Kita juga ingin memupuk supaya masyarakat uh, di, di semua peringkat menjadi uh, satu mata dan telinga bekerjasama dengan Jabatan Alam Sekitar untuk memantau mengawal dan juga menghalang pihak-pihak ingin membuang atau membuat pencemaran khususnya ke atas sungai-sungai. Beliau berkata demikian kepada pemerintah RTM selepas merasmikan program gotong royong di SK peringkat negeri Sabah. Masyarakat turut digalak menjalankan pelbagai aktiviti kesedaran menjaga alam sekitar seperti penanaman pokok dan gotong royong bertujuan menghargai ekosistem dan sumber air negara. Okay, pendapat saya tentang program ini uh, ia sangat bagus untuk komuniti sekitar di sini dan terutama untuk student macam kami dan juga kalau ada program seperti begini kami tetap akan mau join. So hari ini saya belajar agak banyak benda lah antaranya uh, macam mana kita perlu melepaskan anak ikan apa yang patut kita buat lah untuk menjaga alam sekitar kita ni. Sebanyak 12 institut pengajian tinggi IPT awam dan swasta akan terlibat menjayakan siaran langsung Expo Pendidikan Digital Paling Panjang tanpa henti minimum 24 jam beringkat kebangsaan untuk dimasukkan dalam The Malaysia Book of Records MBOR program itu yang akan bermula 6 petang 26 Jun dan berakhir 6 petang 27 Jun akan diadakan di sebuah pusat peranginan terkemuka di Kerambunai. Program merupakan kolaborasi pintar antara Persatuan Orkestra Muzik Bambu Tambaruli Sabah dengan sektor pembangunan murid Pejabat Pendidikan Daerah Tuaran Kolej Kiara dan Tim Flashy. Menurut pengarah program berkenaan Stanley Misun, Expo Pendidikan Digital itu bertujuan mendedahkan kursus-kursus yang ditawarkan IPT di seluruh negara. Ia akan memberi manfaat kepada 2.9 juta penduduk Sabah. Fokus kami adalah yang baru sahaja tamat SPM dan juga kepada mereka-mereka yang sudah lama tidak dapat melanjutkan pelajaran akibat kekangan untuk melanjutkan pelajaran. Stanley berkata demikian kepada media sempena pelancaran ringkas program berkenaan di Kota Kinabalu yang disempurnakan Menteri Pembangunan Luar Bandar Sabah Datuk Jahid Jahim. Sementara itu Datuk Jahid menyambut baik pelaksanaan program berkenaan. Yang saya ingin katakan terima kasih dan semoga semua ini menjadi satu contoh teladan dan bahawa mencipta rekod ini adalah satu gimmick untuk memberi penghayatan yang lebih jauh kepada semua yang terlibat. Program akan diadakan secara maya melalui platform Facebook PCR Standing Malaysia yang sudah berjaya menjangkau 2.1 juta tontonan. Baik sekian berita pagi Sabah saudara bersama menjayakan program imunisasi COVID-19 kebangsaan lindung diri lindung semua saya Muhammad Hiasahlan assalamualaikum dan salam hormat bertanggungjawab terhadap diri anda sendiri. Anda bertanggungjawab untuk mengatakan tidak. Jangan biarkan orang lain mempengaruhi anda. Kenal pasti hak anda, keperluan anda dan perasaan anda Hanya sekali ia boleh meragut. Memulakan langkah pertama memerlukan seribu kekuatan. Langkah seterusnya memerlukan nekat dan juga keyakinan. Namun anda semua perlu menyokong dan juga membantu mereka kerana keputusan itu pasti Salam sejahtera dan salam hormat. Saya Vanessa Mering. Kita mulakan berita pagi Sarawak edisi Ahad 9 Mei. Hospital Medan Angkatan Tentera Malaysia yang dibuka di Kapit merupakan yang pertama seumpamanya pernah didirikan di Sarawak. Hospital yang diwujudkan dengan kolaborasi Kementerian Kesihatan Malaysia dan Kementerian Pertahanan itu akan menempatkan pesakit bukan COVID-19 dari Hospital Kapit. Ia dijangka beroperasi Isnin ini. Menurut Panglima 1 Division, Major General Dato' Zulkafli Haji Mustafa, Hospital Medan itu setakat ini menempatkan 29 katil dan dijangka akan beroperasi selama 3 bulan. Seramai 7 pegawai dan 35 anggota dari satu batalion ubat dari Kuching ditugaskan ke Hospital Medan ini dengan pelbagai peralatan juga dibawa masuk seperti katil Mark IV dan kemah ATM 36 akan ada lagi peralatan-peralatan daripada KL yang akan sampai seperti ECG machine, ECG X-ray yang akan sampai di di Sibu dan kita akan gerakkan pagi besok ke ke Kapit untuk membantu hospital ini. Beliau ditemui media selepas melakukan tinjauan ke Dewan Masyarakat Melayu Kapit yang sedang diubah suai menjadi Hospital Medan ATM Kapit. Dalam pada itu, Komando Hospital Medan ATM Kapit, Lieutenant Colonel Dr. Saiful Anwar bin Ju alias Ju Ahmad ketika ditemui memberitahu dengan adanya Hospital Medan ini, pihak Hospital Kapit akan dapat menumpukan penggunaan katil-katil di Hospital Kapit untuk kegunaan pesakit COVID-19. Tujuan utama kita melaksanakan atau pengoperasian hospital Medan Kapit ini adalah untuk memberi kesinambungan terhadap perawatan yang telah pesakit terima daripada hospital Kapit. Dan kami juga cuma fokus pada pesakit-pesakit yang stabil dan yang bukan COVID antara yang melawat persiapan pembukaan hospital medan itu Timbalan Ketua Menteri Tan Sri Dato' Amar Dr. James Jumat Masing dan Timbalan Menteri Kesehatan Dua Dato' Aaron Arodagang. Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri JPBN Sarawak memutuskan untuk melaksanakan perintah kawalan pergerakan diperketatkan PKPD selama 14 hari bermula Isnin ini di dua kawasan di Kanawik dan satu di Selangau. JPBN dalam kenyataan medianya memaklumkan kawasan yang terlibat ialah rumah Bonifes Manggi dan rumah Andin di Kanawik serta rumah Tatum Batang Oya Tapang di Selangau. Menurut JPBN, keputusan itu dibuat susulan peningkatan kes positif COVID-19 di tiga kawasan terbabit. Jabatan Kesihatan Negeri Turut mengisytiharkan dua kluster baharu semalam iaitu kluster Terbeduk Mawang di Terbeduk dan kluster Jelalong di Sebawah. Kluster Terbeduk Mawang merupakan satu kluster komuniti yang dikesan melibatkan dua buah kampung di daerah Terbeduk. Manakala kluster Jelalong merupakan satu kluster komuniti yang dikesan kesan melibatkan sebuah rumah panjang. Sementara itu, empat kluster diisytiharkan tamat selepas tiada. Kes baru dikesan dalam tempoh 28 hari yang lepas. Kluster tersebut ialah Kluster Depot Imigresen Semuja Serian, Kluster Lorong Desa Senadin Miri, Kluster Kampung Baru Hilir Semarahan dan Kluster Jalan Badarudin Kucing. Sarawak turut merekodkan enam kematian akibat jangkitan COVID-19 menjadikan jumlah keseluruhan keseluruhan meningkat kepada 207 orang. Tiga kematian direkodkan di Hospital Sibu dan satu kematian masing-masing di Hospital Bintulu, Hospital Kapit dan Hospital Saratok. Dalam pada itu, 479 kes baru COVID-19 dilaporkan semalam, menjadikan jumlah keseluruhan meningkat kepada 34,706 kes, 324 kes atau 67.2 4% daripada jumlah kes dikesan di daerah Sibu, Bintulu dan Miri. Seramai 780 pegawai dan anggota polis Sarawak akan terlibat dalam pelaksanaan op rentas yang bermula Isnin hingga 16 Mei depan. Ketua Jabatan Siasatan dan Penguatkuasaan Trafik Sarawak Superintendent Alexen Naga Cabu menerusi satu kenyataan berkata operasi tersebut diadakan bersempena sambutan Aidilfitri tidak lama lagi. Fokus utama Operantas adalah untuk memastikan keselamatan pengguna jalan raya dan orang ramai mematuhi prosedur operasi standard SOP berkaitan COVID-19. Tegasnya pihak polis akan melakukan sekatan jalan raya bagi memastikan tiada individu rentas negeri atau zon tanpa permit polis. Operantas juga akan turut meliputi kawasan kerap berlaku kemalangan dan tempat tumpuan orang ramai seperti di terminal bas dan kompleks beli-belah. Pelawat tidak dibenarkan melawat pesakit di wad pada waktu melawat di Hospital Umum Sarawak HUS bermula esok. HUS dalam satu kenyataan media memaklumkan kebenaran hanya akan diberi kepada pelawat bagi pesakit yang sangat kritikal dan yang dibenarkan oleh doktor sahaja. Menurut HUS ini merupakan langkah pencegahan bagi mengurangkan risiko jangkitan COVID-19 kepada pesakit, petugas hospital dan pelawat susulan peningkatan kes wabak berkenaan. HUS turut memaklumkan bagi kes-kes kecemasan di Jabatan Kecemasan dan Trauma, keluarga pesakit atau pelawat tidak dibenarkan masuk tanpa kebenaran Jabatan Kesihatan Negeri Sarawak. Kanak-kanak di bawah umur 12 tahun juga tidak dibenarkan sama sekali melawat ke hospital. Pelawat atau penjaga wajib memakai pelitup muka semasa berada di ward. Manakala bagi ward kanak-kanak pula, hanya ibu atau penjaga perempuan sahaja dibenarkan menemani pesakit. Individu yang sudah menerima dua dos suntikan vaksin COVID-19 diingatkan supaya terus mematuhi prosedur operasi standard SOP yang ditetapkan. Tegas ahli Dewan Undangan Negeri Adun Batu Kitang, Lo Kia Chiang, meskipun sudah melengkapkan suntikan vaksin, mereka tidak boleh menganggapnya sebagai pasport imuniti sehingga mengabaikan pematuhan SOP. Jelasnya pematuhan SOP itu penting memandangkan kes COVID-19 masih tinggi. We must uh, not uh, take things for granted, even though we have our vaccination. We must still put on our mask and maintain social distancing and not to uh, have a huge crowd lah. Beliau ditemui pemberita selepas hadir pada program kempen derma darah Anjuran Persatuan Veteran India Angkatan Tentera Malaysia di Kuching. Tambahnya kaki tangan Kementerian Kesihatan Malaysia telah berusaha melakukan yang terbaik dengan keupayaan dan kapasiti yang ada dalam merawat para pesakit. Justru kerjasama masyarakat juga amat diperlukan agar sentiasa mematuhi SOP yang dilaksanakan. Sementara itu individu yang sudah mendaftar melalui aplikasi MySejahtera untuk menerima vaksin COVID-19 agar sentiasa peka agar tidak terlepas menghadiri tarikh janji temu yang ditetapkan oleh Kementerian Kesihatan Malaysia. Program pemberian vaksin itu kini sedang giat dilaksanakan bagi fasa kedua bagi golongan warga emas dan petugas barisan hadapan termasuk pengamal media. Menurut hebah RTM Miri Jud Juda, beliau tidak menyangka namanya tersenarai lebih awal untuk menerima suntikan vaksin berkenaan berbanding rakan-rakan sekerja yang lain. Jelasnya beliau hanya mengetahui janji temu penerimaan vaksin itu ketika menyemak di aplikasi My Sejahteranya. Beliau berharap pengamal media di Miri akan menerima suntikan vaksin mereka dalam masa terdekat. Program imunisasi yang dilaksanakan kerajaan adalah untuk melindungi dan menjaga kesihatan rakyat dalam usaha untuk mengurangkan penularan wabak COVID-19. Dalam mengimarahkan bulan Ramadan, Yayasan Dakwah Islamiah Malaysia YADIM Sarawak bersama agensi perbankan CIMB Islamic Sarawak tidak ketinggalan menyantuni golongan memerlukan. Menjelang beberapa hari lagi Aidilfitri, 50 orang terdiri daripada golongan asnaf dipilih bagi menerima barangan keperluan untuk menyambut perayaan itu sumbangan disampaikan oleh Menteri Muda di Jabatan Ketua Menteri Datuk Dr. Abdul Rahman Junaidi dalam satu majlis yang diadakan di Masjid Darul Sorohin, Kampung Telaga Air Kucing. Agihan sumbangan berkenaan diserahkan kepada lima orang wakil dari Kampung Temedak, Kampung Telaga Air, Kampung Selang Laut, Kampung Sungai Awo dan Kampung Temenggong. Pada majlis itu, lebih 20 orang ahli yadim terdiri daripada golongan sukarelawan terlibat dalam agihan sumbangan tersebut kepada masyarakat setempat. Turut hadir Pengarah Yadin Sarawak Awang Dulhadi Awang Mat Agensi Anti Dadah Kebangsaan AADK Sarawak kini dalam usaha membangunkan sistem klien Capital Recovery Empowerment MyCare bagi membantu keluarga klien yang dalam pengawasan pihaknya. Pengarah AADK Sarawak Iskandar Turki memaklumkan MyCare satu pendekatan AADK yang baru dan telah dilaksana di Semenanjung serta akan diguna pakai di negeri ini. Sebenarnya benda ini pendekatan baru, pendekatan baru yang mana dulu kita memang bantu ada dalam sistem juga dipanggil My ADK. tapi yang itu lebih kepada klien. Tapi yang ini kita akan menyeluruh dalam kehidupan dia, maksudnya dari segi keluarga dia, mungkin isteri dia pandai dari segi orang cakap dari buat industri kecil-kecilan kat rumah tu, mungkin okay, akan dia bantukan, kita gandingkan kat mana agensi yang boleh membantu beliau. Beliau menyatakan demikian ketika ditemui pemberita selepas program Raikan Syawal Kongsi Rezeki bersama Jawatan Kuasa Pemulihan Dadah JKPD Kuching. Sementara itu, program Raikan Syawal atau Kongsi Rezeki merupakan program tanggungjawab sosial korporat AADK JKPD bersama pasaraya Maiden Mall Vista Tungku Kuching dengan meraihkan 10 orang anak klien pengawasan dari empat keluarga klien terpilih di bahagian Kuching. Selain menyantuni anak Anak, anak klien membeli belah pakaian hari raya turut diadakan sumbangan barang keperluan serta makanan klien AADK. Persatuan Veteran India Angkatan Tentera Malaysia PERIM Sarawak amat mengalu-alukan golongan muda, terutama daripada kaum India untuk menyertai pasukan tentera dan anggota beruniform. Presiden PERIM Rajendran Vadivelu berkata, ini kerana usaha menjaga keselamatan negara adalah tanggungjawab semua. Itu di Raja memberitahu penyertaan generasi baru dalam pasukan tentera ini juga sekaligus dapat meningkatkan jati diri dan semangat cintakan negara. The young Indians, I advise them to join the service or the police to progress further lah. Because nowadays the service and police, their services are very advanced. They go far further, not like before. Beliau berkata demikian semasa ditemui pemerintah pada program kempen derma darah anjuran Perim Sarawak dengan kerjasama Jabatan Hal Ehwal Veteran ATM, Cawangan Sarawak di Kuching. Pada program tersebut, pihaknya menyasarkan seramai 100 penderma darah tampil menderma darah, terutama bagi membantu meningkatkan bekalan darah untuk keperluan pada musim perayaan. Sekian berita pagi Sarawak. Sedara, kesihatan adalah nikmat yang sangat bernilai. Maka jagalah ia dengan mematuhi SOP COVID-19. Saya Vanessa Mering, jumpa lagi.